Assalamualaikum dan salam sejahtera Utama TVS edisi 18 Mei 2021 bersama saya Razi Ahmad dan rakan penyampai. Saya Salsa Safian, ini antara tajuk-tajuk utama malam ini. Sarawak kini benarkan penggunaan vaksin AstraZeneca dengan kaedah first come first serve. Sarawak merekodkan 512 kes baharu COVID-19 dengan daerah Miri tertinggi iaitu 96 kes. Polis Sabah berjaya tembak mati 5 anggota kumpulan pengganas Abu Sayyaf. Pasukan Petugas Imunisasi COVID-19 CITF Sarawak membenarkan penggunaan vaksin AstraZeneca dengan pengambilan secara sukarela. Langkah tersebut adalah untuk melengkapkan pelan vaksinasi COVID-19 di Sarawak. Sekian sahaja utama pada malam ini. Terus patuhi SOP, jaga jarak 1 meter anda. Sebelum akhiri utama pada malam ini, saksikan visual kemeriahan bunga api di sekitar Bandaraya Kuching sebenar Hari Raya Aidilfitri. Saya Razi Ahmad. Dan saya Salsa Safian. Salam hormat dan selamat malam.